Hai, Assalamualaikum guys. Welcome back to my new vlog. So hari ni aku dengan kawan-kawan aku akan pergi ke Sedim. Okay, ciao. Okay, motor pun dah ready. Aku nak ambil kawan aku dulu kot. So baru kita pergi ke Sedim. Sekarang kita sampai bootcamp. Ya, ada orang. Ini dia. Okay, sekarang ni kita dah sampai di Sedim. Ni subscribe. YouTuber baru. Okay, boleh subscribe. Mana mandi ni? Orang ni. Weh, tekan mandi sini. Nak try pergi tengok? Nak try pergi tanya abang tu? Mana? Nak tanya awak, tanya apa? Sana ada orang. Tanya apa? Sini dah kita nak masuk Kod City. Kelas Azal. Main boat boleh Azal. Baca abang. Tadi. Ya ni kita belajar. Amin. Juk Oh, aku juga hidup. Aku support. Mana eh? Apa terlalu ya? Ya, tak tahu tu ni kan. I'm losing my way through this darkness. She was heartless in every way. I'm losing my way. I'm losing my way through this darkness. She was heartless in every way. I'm losing my way. Through this darkness, she was heartless in every way.
losing my way. I'm losing my way through this darkness. She was heartless in every way. I'm losing my way. I'm losing my way through this darkness. She was heartless in every way. I'm losing my way. Okay. Sekarang saya sibuk menukar baju, okay? Tak buka orang. Tak buka, tak ambil orang. Buat apa bang? Dia pakai tang. Misi apa? Melapik apa? Lapik baru. Ambil baju aku lah. Gila. Buka. Okay, sekarang ni kita berhenti di stesen minyak. Beli bekalan makanan sebelum sampai rumah. Semua dah lapar lah ni. Lapar berat. Lapar lah. Okay, kali ni aku bawa kereta pula. So, lepas ni kita jumpa kat rumah Aiman untuk makan nasi Arab. Ciao. Okay guys, sekarang ni ada dekat kedai ikan. Aiman nak bawa balik ikan lah di Kelantan. Bawa balik ikan flower horn. Bye, ikan. Okay guys, ni baru nak set up vlog. Boleh subscribe Instagram pula. YouTube Cacang. Ikan kapi. Oh, ikan kapi jantan. Sekok dong ni bang. Dia tahu ada apa. Dia kapang mana? Dia kapang ni. Ni daun ketapang. Merasa ikan. Merasa ikan. Ada cocok. Ikan tu dia buat. Kau tinggi. Merah pipi. Tu pergi dekat Gopro. Gopro ni tahu. Okay man, nak pergi ikan boy. YouTuber kita. Legendary YouTuber. Jangan pulang. Ninja turtle. Okay, sekarang ni kita sesi pilih ikan. No way, nak pilih ikan. Pilih. Hayya lagi lah. Tak ada. Ambil sakit. Nah. Berapa ekor? 3. Buy 5 free one pak. Dia pun minat ikan. Oh ya, dah aku. Dah aku. Aku main pak. Sejak ikan. Aku main. Tak ikan. Jangan nak beli pelawar je ke? Beli pelawar je kan.
Pakai GoPro. Makan nasi tu. Diam lah. Selama 3 tahun tak kasi. Tu lah 3 tahun tak makan nasi. First time kasi. Thank you Iman. Zaman Azam. Yes ya. Peluk sedap